Hi guys. Sayang ada rekod audio. Apa? Nasi. Nampak ni lu. Ah, tu kalau ada, pasal kalau dia lebih dulu. Okay, tu nak orang mula. May the king speak it. Alay. Get ready. Sayang. Get ready. Ouch. Sayang. Sayang ada ke? Yes. Get ready. Alah aku. Jom, jom, jom. Aku beri 1-0 je. 2. 1-0 aku nak lewat. Ada jaga aku kalau ha. Nasib weh. Kita kena cepat-cepat. Nampak kan itu naik. Tenek aku lambat. Tenek je lambat kau. Oh, tenek je lambat. Aduh. Pakam dia lah kini. Pakam TN kau. Pakam lagi mobile. Oh, laju. Tenek aku okey je. Lambat lah nota ni. Tak tahu dia menang. Oh dia lah. Pakai je mobile. Oh laju. Oh. Aduh. Tenim. Eh aku win. But. Tenim collision tu. Aku nasib menang. Sebab internet. Okay, kau 3 minit kau panjang, aku ada 4 jam 50 minit, aku cok. Aku ada 2-3-4 match. Aku nak main. Aku rasa kita sebab internet kau kalah hari. Dia menang mana ya? Internet. Oh, ini 45 lah. 23 baru. Aku ingat level 45. Aku level 4 lah. So close.
Close. So close. Get ready. Oh, I am. Gonna go in. Get ready. Ouch. Oh, sayangnya lo. Sayangnya bola tu. Ya ada satu lagi. Oh, aku satu lagi, satu lagi. Get ready. Satu main dua tiga. Satu ni dua. Dua match je. Benda. Kunam. Get ready. So close. Get ready. Aku dah boleh skip. Aku kan dah 1-0. Unlucky. Hitam go. Tenang. Mana kau? Okay. Uploading. Kalau kena, nah, kalau ha. Pakistan lah, Pakistan itu. Aku dah menang lah. Let's do this. Get ready. Sorry, aku buat shoe ke. Get ready.
Tolong lagu, please. Waktu dah perlu lagu setiap buk ni. Get ready. Nice shoot, man. Get ready. Panjang eh, boleh kau. Jago. Get ready. Oh, dia jago. Wow. Menang. Oh, aku menang. Berdaya. Itu menis. Kita stop. Let's do this. Apa ni? Apa ni? What are you doing? Oh. Eh, nanti bodoh lah. Satu main lagi aku kau boleh kalau mau nak download game ni. Kalau kau nak download lah. Gini free ya. Tengo Cristiano Ronaldo, nice shot. Terus dulu ya Cristiano Ronaldo. Oh, Cristiano Ronaldo lah bagi. Dah caya, kita ke Instagram Cristiano Ronaldo. IG Cristiano Ronaldo. Tapi ni connection. Kalau korang suka dan like dan subscribe, please subscribe. Tengok vlog sakit eh. Subscribe pun boleh like lah. Kalau dah boleh like boleh subscribe. Kalau dah boleh like last show apa subscribe, boleh tengok je. Hashtag Ali Gaming Boy. Oh, you guys. Cakap bahasa Terengganu eh, bahasa Terengganu. Ha, Malaysia, Malaysia. Tak guna punya internet. Ini dengan muka aku sini. Aduh, ni lah. Dua tiga match aku dari tujuh. Aku stop lah sini lah. Bye, assalamualaikum. Like dan subscribe ya.